Ketua Angkatan Muda PKR memberikan keterangan hampir sejam kepada polis berhubung aduannya terhadap timbalan Perdana Menteri dan pembunuhan Alton Tuya Sharibu seperti laporan akhbar. Syamsul Iskandar Mahmat Akin dipanggil hadir di Balai Polis Mutiara Damansara, Petaling Jaya mulai jam 11.30 pagi berhubung aduan polisnya minggu lepas susulan laporan Liberation yang diterbitkan di Perancis. Harian itu mendakwa Datuk Seri Najib Razak pernah bertemu wanita Mongolia itu di sebuah kelab persendirian di Paris pada 2005. Najib beberapa kali nafi mengenali mangsa bunuh itu. Dalam laporannya, Syamsul Iskandar meminta polis membuka semula siasatan terhadap Najib berhubung kematian wanita itu dan pembayaran komisen dalam pembelian kapal selam sewaktu tokoh negara itu menjadi Menteri Pertahanan. Dihubungi Malaysia Kini selepas memberikan keterangan tadi, Syamsul Iskandar berkata Angkatan Muda parti itu bercadang membuat laporan polis terhadap Najib di semua lebih 100 bahagian. Beliau juga berhasrat menemui Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Syed Hamid Alba bagi menyerahkan memorandum untuk membolehkan siasatan terhadap bakal Perdana Menteri itu. Satu laporan polis yang telah pun MK yang telah pun kita buat pada 7 Mac yang lalu. Di mana dalam laporan tersebut yang kita telah laporkan di IPD Dang Wangi, kita mengemukakan bukti baru iaitu akhbar The French Liberation yang ditulis oleh wartawan bernama Arnaud Dubus, di mana dalam laporan tersebut dalam investigative journalism beliau telah mengaitkan Najib dan isteri beliau Rosmah Mansor di dalam kes pembunuhan wanita Mongolia Alton Tuya Sharibu. Dan di dalam laporan media tersebut dijelaskan bagaimana kaitan antara pembunuhan ini dengan kemungkinan komisen bernilai 114 juta euro dalam hal pembelian kapal selam. Dan kita telah kemukakan kenyataan ataupun laporan di dalam berbahasa French atau bahasa Perancis itu. Dan dalam masa yang sama, saya juga mengemukakan sesalinan caution statement atau percakapan beramaran Sirul Azhar yang telah pun dipaparkan di dalam laman web Malaysia Today, di mana di dalam laporan itu, di dalam percakapan beramaran itu dijelaskan secara terperinci bagaimana pembunuhan Alton Tuya itu berlaku. Jadi pada hemat kita, dua bukti ini ataupun dua findings ataupun dua penemuan ini telah menjadi suatu penemuan yang menggemparkan di dalam kes pembunuhan ini, dan kita menyeru supaya Perdana Menteri Datuk Seri Abdul Rahman Badawi dapat campur tangan di dalam hal ini dan mengarahkan pihak-pihak tertentu supaya kes ini dibuka semula, memandangkan ini melibatkan seorang wanita asing yang dikaitkan secara langsung dengan bakal Presiden UMNO dan kemungkinan juga bakal Perdana Menteri. Maka ini merupakan satu perkara yang besar kesan dia kepada masyarakat, terutama kepada negara, khususnya imej kita di dunia antarabangsa. Dan dengan pendedahan majalah ataupun akhbar French ini, ini menguatkan lagi keyakinan kita bahawa something is not right in this case, dan justice must be searched to the last. So pada kita, ini merupakan satu perkara yang besar kesan dia kepada negara. Dan saya pun hairan kenapa sehingga sekarang pemuda UMNO tidak membuat sebarang tindakan mempertahankan bakal Presiden UMNO yang diserang sebegini teruk. Dan saya seru kepada rakan-rakan pemuda UMNO, kalau betul you ingin mempertahankan Najib, this time for you to come and lodge police report against this reporter. Dan ini merupakan perkara yang besar kesan dia. Dan sebab itu hari ini apabila pasukan polis menelpon saya untuk berikan keterangan, saya hadir dan akan berikan sepenuh kerjasama kerana kita inginkan keadilan, kita inginkan suatu siasatan yang menyeluruh dan terperinci supaya orang yang terlibat dalam pembunuhan ini berjaya dibawa ke muka pengadilan. Okey, terima kasih. Beberapa pemimpin kanan Angkatan Muda dan 10 penyokong turut mengiringi Syamsul Iskandar ke Balai Polis itu tadi.